Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ashraf bin Samsudin daripada kelas 1B Kos Seni Bina di KKTM Pasir Mas. Di sini, saya akan menyampaikan fakta-fakta mengenai Masjid Kristal di negeri Terengganu Darul Iman. Masjid Kristal merupakan sebuah masjid yang terletak dalam kawasan perlancongan Taman Tamadun Islam di Pulau Waman, Kuala Terengganu. Masjid ini mula dibina pada tahun 2006 dan siap dibina pada tahun 2008. Masjid Kristal ini telah dirasmikan oleh Perdana Menteri Malaysia pada ketika itu, Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi pada 8 Februari 2008. Pembinaannya yang menelan perbelanjaan kira-kira 360 juta ringgit Malaysia itu digunakan secara rasmi oleh Perdana Menteri. 65% pembinaan masjid ini menggunakan kebakaran tukan tempatan, manakala selebihnya menggunakan khidmat profesional pakar pertukangan daripada luar negara. Masjid Kristal ini berkonsepkan seni bina Islam Moorish yang mempunyai 51 kubah yang dilengkapi 4 menara berkeluasan 2,146 meter persegi dan mampu memuatkan 700 jemaah pada satu-satu masa. Ia satu-satunya masjid yang menggunakan kaca dan keluli di negara ini. Mimbar masjid ini pula juga sangat menarik kerana dihiasi corak jejari buaya selain dicat dengan warna putih dan kaligrafi khat kufi yang menghiasi bahagian dalam keliling kubah utama sekaligus menimbulkan suasana yang menyenangkan ketika berada dalam masjid tersebut. Keunikan Masjid Kristal ini tidak dapat dipertikaikan lagi kerana ia dilengkapi dengan prasarana teknologi maklumat dan liputan jalur lebar tanpa wayar yang membolehkan pengunjung menggunakan kemudahan akses internet bagi membaca Al-Quran elektronik. Dan keindahan masjid ini lebih terselah apabila pada waktu malam kerana ia disinari dengan sistem percahayaan yang menarik menggunakan lampu diod pancaran cahaya LED yang berwarna-warni. Dengan keunikan dan keindahan, masjid ini dapat mendorong pengunjung dalam dan luar negara untuk melancong ke Masjid Kristal. Itu saja daripada saya. Sekian.